Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, setelah 2 bulan try to upload video in this group tapi fail. Ada masalah dengan Facebook. So I write to Facebook, tunggu dia punya respon berminggu-minggu sampailah dia release, because dia kata ada komplain, ada orang komplain. So I don't know what is all about. Cuma baru dapat terima notification tadi pagi, then I try to share one video lama, I try to share, then dah boleh dapat dia punya komen tu semua. Then I make this video lah hari ni after 2 months. Alhamdulillah, I already explain to my keponakan semualah why I cannot upload, because diorang semua tanya bila lagi ada video nak update. They want to learn, because my keponakan semua jarang jumpa, and when they want to call me pun susah. I'm always busy, jadi they only depend on inilah my video. Memang most of them diorang tak suka click like or comment anything, diorang cuma watch dah, diorang cuma just do that lah. Okay, hari ni I want to share about jangan lokek makan. Okay, ni topik I want to share about makanan bila kita makan. Ramai yang antara kita bila kita makan nanti kita kata about apa, kalau makan ni sometimes kita nak makan sesuatu yang kita macam mengidam. Kita rasa okay, I want to eat this one, I want to go, dia sanggup nak makan sesuatu tu, sanggup pergi kedai yang jauh untuk beli makan, ataupun sanggup beratur makanan dia sedap ni semua. Then ada juga yang kecewa bila bila dah beratur, dah tunggu lama-lama, in the end bila dah sampai di pattern, makanan tu dah habis. So the problem okay, daripada situ nanti dia kecewa. So the problem is kita masih lupa, bukan kita tak tahu, kita lupa tentang konsep makan dan minum dalam kehidupan. Kalau kita fokuskan kita punya makan minum ni sebagai satu ibadah, contoh kita cakap okay, aku nak makan untuk adakan tenaga, supaya dengan tenaga ni dapat beribadah. Jadi kita tak ikutkan nafsu. Memang semua orang tu ada nafsu, semua orang ada selera masing-masing nak makan. But kalau kita fokuskan more to ibadah, then kita punya nafsu, selera makan then kita tak ada masalah. Apa yang ada di depan mata kita nak makan. Bila kita nak pergi kedai makan tu, kita tengok menu tu, kita tak stres. Kita just tengok apa yang ada, boleh masuk, tak kira lah menu apa. Kita fikir simple, senang nak masuk, senang nak order, kita makan, dan kita tak ada masalah. Tapi kita kadang-kadang terlupa, like I say, kita lupa, dan kita nak makan tu, kita start to ikutkan nafsu. Aku nak makan ni, walaupun tempat tu jauh, kadang-kadang makanan tu mahal, kita nak sangat, seolah-olah kita tak, kalau kita tak makan tu kita boleh mati, kita tak ada tenaga, dan kita mesti nak dapatkan tu sampai walaupun harga dia mahal pun kita sanggup keluarkan duit belanja. Dan in the end bila kita dah dapat makan tu, kita tak habis. Inilah perbuatan yang syaitan suka. Dia nak kita dahulukan kita punya nafsu, then after that susah payah membazir, dan in the end kita tak habis makan. Then di situ masalah dia, because kita masih lupa dan kita tak nak fokuskan kita punya makan minum ni sebagai satu ibadah. Ramai juga yang order makan, cakap pernah terjadi dengan kawan-kawan, dengan family, kadang-kadang they want to eat something, sanggup, ini sebagai contoh dia sanggup macam nak kasih contoh, okay, makanan ni ada di bawah, contoh daripada my home, mungkin 1 block away lah, ada jual, letaklah mi goreng, kita nak beli mi goreng, ada jual kat situ. Tapi kita, kerana kita malas ni, kita nak pakai Grab food, kita tak nak turun bawah tengok menu, kita pakai Grab food. Lepas tu pakai Grab food, dengan harga yang kita bayar ni Grab food ni,
2 kali lipat daripada harga yang kau kita pergi kedai. Okey, ini bukan ada orang boleh kasih alasan untuk nak cari pembenaran aku beli kat GrabFood because kalau tak beli kat GrabFood kesian orang-orang yang buat delivery ni tak ada kerja. So itu alasan. Sebenarnya itu bukan the main tujuan. The main tujuan itu because diorang malas nak pergi kedai. Diorang malas nak pergi kedai dan kerana sifat malas tu barulah diorang fikir aku nak makan sesuatu yang cari secara mudah dan membazir. In the end bila barang tu dah sampai makan dia tak habis. Jadi ini semua perbuatan yang syaitan suka, yang suka kita lakukan, membazir dan banyak lagi lah. Okay. Dan daripada situ pun kita nak kena tahu tentang bila kita kena tegur pula dengan orang. Kadang-kadang orang tu tegur, mungkin ada orang tegur dengan cara yang kasar, ada orang tegur dengan cara yang lembut, ada orang juga tegur dengan kiasan, dia macam sindir-sindir sikit. Jadi no matter what, apa pun cara yang mereka tegur kita ni, kita nak kena terima dan fikir kebaikan dia. Okey, orang ni tegur because apa? Apakah orang ni tegur untuk kebaikan ataupun untuk keburukan. Jadi orang biasanya kalau orang-orang sombong ni semua ataupun orang bodoh, kalau kita panggil definition bodoh dia tak akan terima. Okey, definition orang bodoh, kebanyakan di antara kita cuma faham orang bodoh tu orang yang tak ada ilmu. Sebenarnya orang bodoh tu bukan tak ada ilmu. Orang tak ada ilmu tu bukan orang bodoh. Kerana mereka belum lagi belajar dan mereka boleh belajar. Tapi orang bodoh tu dia punya definition, dia tahu, dia merasa diri dia benar walaupun benda tu salah. Dia tahu salah, dia rasa diri dia apa perbuatan dia tu benar. Jadi bila orang tegur dia, dia tak terima. Tu orang bodoh lah. Kalau orang sombong different. Orang sombong pun something like that. Dia tak nak terima kebenaran. Tapi at the same time dia pun tak nak minta, bila dia buat salah tu dia tak nak minta ampun pada Allah. Dia tidak mau minta maaf sesama manusia. Dengan orang yang dia buat salah tu dia tak nak minta maaf. Okay, itu sifat-sifat orang sombong. Actually sifat orang sombong ni banyak lagi lah. Kalau kita nak elaborate, salah satu, kalau orang yang tak nak doa, tak nak minta pada Allah, itu pun salah satu sifat-sifat orang sombong. Orang yang tidak mau menambah ilmu, dia fikir dah cukup, aku dah tahu semua, aku lebih tahu daripada orang lain. Dia judge orang lain tu sebagai orang tu tak ada ilmu, aku punya ilmu lagi banyak. So tu semua sifat-sifat orang sombong. Jadi kita nak kena nak kena perbaiki diri kita every day nak kena perbaiki diri kita, termasuk me, especially me. I have to perbaiki my diri setiap kali before I sampaikan dengan orang-orang, especially this video. The first person bukan untuk my anak saudara, my keponakan, sepupu semua, not for my family. First is for me, myself. Baru I share this video. Jadi sometimes I watch back my video dan it reminds me. Jadi kalau back to jangan lokek makanan tu, kita have to understand lah. Kadang-kadang orang kata sekali-sekali aku nak makan macam ni, nak puaskan makanan, kenapa nak lokek? Orang nak beli makan, biar dia nak beli, dia nak makan apa. Maksud dia bukan gitu. Maksud dia kita nak kena faham tentang membazir makanan dan juga membuang makanan. Makan tak habis, kita ikutkan nafsu kerana nak makan. Ada yang sanggup, I pernah encounter ikut time tu ada rombongan lah, dengan my friends pun nak pergi satu tempat. Diorang kata diorang nak makan kat satu tempat tu. Okay, I tak tahu nama tempat tu, so I just ikut naik kereta. Pergi jauh, very far, hanya nak makan tu noodle soup. Then I think like, berapa banyak kedai makan, kenapa mesti travel so far untuk makan noodle soup? Dan bila sampai kat situ, kena beratur, queue panjang. Then diorang sanggup beratur pasal nak makan noodle soup tu. Dan I fikir, what so special about this noodle soup? Ya, memang sedap. Tapi tujuan kita nak makan ni, kenapa? Kena ibadah untuk dapat apa? Untuk makan, ada tenaga untuk kita melakukan ibadah seperti kerja, solat dan sebagainya. Ataupun kita nak puaskan nafsu kita. Jadi kita hidup ni, I think you all tahulah tentang ni. Kita hidup
bukan hidup untuk makan, kita makan untuk hidup. Jadi makan tu kita makan untuk kita dapat hidup, untuk tenaga semua. Bukan kita pergi hidup ni untuk makan, untuk just makan makan makan. Jadi kita kurangkan, kita try to take control of our nafsu. Jangan sampai kita terlupa lagi dan sia-siakan hidup kita sampai ke satu tahap bila kita tersepit, bila makanan dah tak ada kat dunia ni, especially going to happen in 2023 atau 2025 going to happen, tak ada makanan. Sekarang pun kita dah boleh nampak depa imbas-imbasan tentang kenaikan harga minyak, tepung, susah nak dapat dan banyak orang kelaparan. Nanti bila dah sampai stage tu barulah kita menyesal, kita dah membazir buang makan, banyak makanan yang kita makan tak habis kita buang, kita tak peduli dengan makanan dan rezeki yang Allah berikan. Nanti bila dah tersepit barulah kita sedar. So jangan sampai kita dah tersepit baru kita sedar. Sebelum perkara-perkara tu terjadi, kita nak kena practice ourselves, because we have to remember bila waktu ni sekarang fitnah Dajjal dah banyak bila waktu Dajjal datang, then that's the time orang-orang mukmin makanan kita hanya berzikir, dan hanya orang-orang kafir tu yang dapat makan this Dajjal, from Dajjal. Have to agree with Dajjal, have to mengaku Dajjal tu sebagai Tuhan, baru kita dapat makan. So siapa yang tak kuat nak ikutkan nafsu makan tu, hidup untuk makan, then akan terjerumus ke sana. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada tersesat ataupun jadi kafir, terkeluar daripada agama Islam. Semoga Allah lindungi kita, kuatkan iman kita, lindungi kita daripada orang-orang yang berniat jahat pada kita, orang-orang yang iri hati dengan kita, orang yang ada hasad dengki pada diri kita. Dan semoga Allah temukan kita dengan orang-orang yang baik, yang dapat kita yang kita boleh dapat ilmu daripada mereka untuk dunia dan akhirat, especially akhirat. Kita nak katakan orang-orang yang lahir pada tahun 60 lebih, from 1960 sampai orang yang lahir tahun 60 sampai tahun 80, orang-orang ini boleh nampak perubahan yang very very drastic. So daripada situ kita boleh nampak bahawa tanda-tanda kiamat tanda kedatangan Dajjal ni semua dekat, very close. Kalau kita tengok perubahan dia, kita mungkin nampak tapi kita tak perasan. Kalau kita tengok daripada tahun 70-an, cara kita hidup, ada kampung-kampung, kita tak ada handphone, tak ada apa, kita main di luar, main mandi sungai, lepas tu masuk ke era nak kena ada education English, dan masuk ke era komputer, masuk ke era teknologi handphone, dan masuk ke era peperangan, dan banyak lagi fitnah-fitnah. Jadi if we see dalam masa 40 tahun ni, banyak perubahan dia, dan banyak perkara yang terjadi yang kita nampak. Dan kita juga, orang-orang yang lahir daripada tahun 60 sampai 80 ni, kita melalui macam-macam penyakit, Ebola, SARS, so many kind of virus. Kita nampak ni semua. Kita tak fikir ke itu dalam masa 40 banyak yang terjadi? Kita tak fikir ke 3 tahun akan datang, 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, apa yang akan terjadi lagi? Fitnah apa yang lebih besar yang akan terjadi yang kita harus hadapi? Jadi kita nak kena buat persiapan daripada sekarang. Mungkin ada yang masih katakan saya ni terlalu taksub dengan Illuminati, dengan New World Order. Itu terserah. My job is to sampaikan dia, to share. Siapa yang nak ambil, nak percaya, nak terima, alhamdulillah. Kalau siapa tak nak, I cannot do anything, because kita semua ada kita punya own choice untuk membuat keputusan. So kita nak kena prepare bahawa benda-benda ni akan terjadi tidak lama lagi. Jadi kita nak kena prepare ourselves, banyak dapatkan banyak ilmu, belajar, continue buat kita punya persiapan untuk akhirat. Bukan hanya untuk kedatangan Dajjal ataupun kiamat, tapi
preparation untuk kita punya kubur. Because kalau kita kata nak tunggu sampai Dajjal datang, belum tentu kita tak dapat zaman Imam Mahdi datang. Mungkin besok kita dah mati. Jadi kalau kita tak buat persiapan untuk kubur kita besok, so siapa yang nak siapkan lagi? Siapa yang nak tanggungjawab, macam mana kita nak hadapi? Jadi we have to make ourselves prepare ourselves always. Yang paling senang sekali, semua tahu yang paling senang is to istighfar sebanyak-banyaknya setiap hari. Istighfar tu kita tak payah tunggu sampai bila kita free duduk baru kita istighfar, baru kita zikir. We can do anytime. Kita boleh praktis daripada kalau kita chatting dengan kawan, sementara kita tunggu dia reply kita punya message tu, sementara kita tunggu tu, kita boleh zikir setidaknya 5 atau 10 zikrullah tu kita dah boleh dapat. Itu during chatting je. Kita contohlah Assalamualaikum, kita nak tunggu dia jawab, kita just zikir astagfirullah. Itu kita dah boleh dapat 5 atau 10 sementara dia jawab. Jadi kita jangan sia-siakan masa kita dengan kelalaian dunia, dengan benda-benda sekitar kita. We just take this dunia as we know, tempat persinggahan, terminal, interchange untuk kita rehat sebentar, buat persiapan untuk akhirat kita. Okay, that's all I nak share, and I'm going back to work. Ni masih di tepi laut Changi Beach. Baru balik pasar dengan my mum. Tolong ikut dia pergi pasar lah, because like syok gitu. Selalu pergi pasar dengan my mum, jalan-jalan, tengok barang, tengok ikan, beli barang semua. Okay, so insyaAllah when I have time, I will share video again. Take care. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.